Saya ingin bercakap terus terang. Tidak mahu kita panjang-panjang, hanya ingin bercakap terus terang. Pertama sekalinya, untuk kita mengukuhkan parti, orang-orang UMNO perlu memahami bahawa inilah parti kita, inilah parti yang telah bersama-sama mencapai kemerdekaan, mengisi kemerdekaan, yang bersama-sama menjadi pemimpin yang didahulukan untuk memimpin parti. 6 Perdana Menteri kita kesemuanya dari UMNO. Bukan kerana apa, semasa kita mula-mula mencapai kemerdekaan, bilangan penduduk pada masa itu komposisi 82% Melayu. Begitu juga bilangan pengundi. Itu sebabnya semasa pilihan raya 1955, UMNO berikan banyak kawasan UMNO kepada parti-parti komponen perikatan pada masa itu, termasuklah MCA dan juga MIS. Bahkan semua tokoh-tokoh kanan MCA pada masa itu bertanding di kawasan, majoriti dia pengundi Melayu. Begitu juga pemimpin-pemimpin parti MIC pun bertanding dalam kawasan, majoriti orang Melayu. Sama ada Tun Tan Cheng Lok ke, Tun Tan Siew Sin ke, Lee Seok Yew ke, Koh Kai Po ke sebelum itu, yang kemudian sikit Chong Hon Nian ke, bekas Ketua Siusa Kementerian Keuangan, menentu jawatan menteri, Lee Seok Yew, Yunus Langok, semuanya kawasan UMNO, kawasan Melayu. Tun Samban Tan ke, Dato' Sri Sami Venu ke, Tazimah Negara Basagam ke, semuanya menang di tangan orang Melayu. Dan tradisi ini, UMNO sentiasa beralah, bertolak ansur, kita teruskan. Itu sebab Dato' Lawli, dia menang dalam kawasan 50% lebih orang Melayu. Dia wakil MCA. Tapi yang menang kali pengundi Melayu. Begitu juga Dato' Fong, calon MCA, bertanding di Ceker, 68% pengundinya adalah Melayu. Yang memenangkan Dato' Fong ialah Melayu. Saya sebut ini untuk mengingatkan orang Melayu sekalian, peranan ini yang bertolak ansur kita mesti teruskan. Sebab inilah satu cara, kalaupun parti-parti komponen yang lain, kalaupun kaum-kaum yang lain, mereka boleh berfikir, mereka akan fikir bahawa orang Melayu, orang UMNO, boleh mereka bergantung harap untuk bersama-sama memimpin sebab kita adil dan sama-sama.